mengatasi cabaran faktor usia itu, tekad jago badminton para negara Chia Lik Hau yang menyedari umur boleh menjadi halangan terbesar untuk dia terus melakar kejayaan di pesada dunia, terutama misi mempertahankan emas Sukan Paralimpik di Paris 2024. Lik Hau yang berusia 33 tahun akui tidak menerima tentangan sengit di Paralimpik Tokyo 2020. Namun beliau tidak pernah memandang rendah kemampuan lawan, malah menganggap mereka mempunyai keupayaan untuk mengalahkannya jika hilang fokus. Saya rasa penjabat semua tu adalah penjabat saya kerana mereka saya lebih tua daripada mereka, lebih daripada mungkin 6 hingga 8 tahun tu. Jadi saya kena harus maintain level saya supaya saya tidak menjauhi level-level mereka tau. Kerana mereka semua tu sangat muda, 23 hingga 25 lah dalam lingkungan umur mereka tu. Lik Hau ditemui media pada majlis meraihkan atlet dan jurulatih badminton Sukan Olimpik dan Paralimpik Tokyo 2020 di Akademi Badminton Malaysia EBM di Bukit Kiara. Beliau menerima insentif RM10,000 daripada Persatuan Badminton Kuala Lumpur KLBA. Lik Hau meraih pingat emas kelas SU5 kecacatan fizikal selepas menewaskan pemain berusia 22 tahun yang juga pilihan pertama dari Indonesia, Diva Arimusti. Kemenangan di Tokyo melebarkan rekod tanpa kalahnya kepada 35 perlawanan sejak Oktober 2019.